Uno, dos, ay. Apa iPad? Apa iPad? Triple pam. Kamu salah anak pilihan. Ini oleh manchef. Oh, si pilihan. Kamu tuh nak ka bolo. Nah, lo go. Dia kau pak, dia kau pak. Ini no kan, dia kau masih pita pak Iri. Kameraman. Ber dia kau pak Iri yang naruh. Amin kau. Apel pun nas abis kau. Ya apel ulangun. Apel kau ulangun, saya kau. Kau apa dia? Apa dia? Kau ipad bang saya di mana? Kan ada aku. Ku pak dim boy, ku lihat. Oyo. Oh, nah, jaka apel kau ri. Amu tok lamun. Jaka. Ama, ama kau pertalar. Abi. Abi dah. Tapuk namung tanan mga tao diri na. Uno, dos, ay, tres, pito ko kay, kau glingi. Na, alo ko. Para og para niya. Kapongo. Para niya. Namin ka kwatang. Namin ka storage. Na sige, five.